Hopefully, semua dah bersedia untuk sambungan. Harap-harapnya kita dapatlah habiskannya hari ini. Harap-harap. <laughs> okay, nampak macam banyak lagi kan. Uh, okay, so kita lihat di sini ya. Nasionalisme sebenarnya daripada zaman Kesultanan Melayu Melaka lagi dah ada. Okay, iaitu perjuangan, semasa nasionalisme dulu ya. Iaitu perjuangan bangsa untuk hadapi ancaman luar. Uh, oh, okey ya ke? I see. Okay. Sultan Muzaffar Shah, Sultan Mansur Shah, uh, sorry Sultan Mahmud Shah. Kedua-dua ini, okay, especially Sultan Mahmud Shah eh, telah berusaha dapatkan kembali Melaka dan melakukan tiga kali serangan terhadap Portugis namun pada akhirnya ianya, ianya gagal. Okey, bermakna itu apa? Perjuangan nasionalisme. Ah, okey. Dan kemudian seperti juga kita pernah belajar tentang perjuangan Sultan Kedah di mana Sultan Abdullah Kiram Shah menentang SHTI untuk mendapatkan kembali Pulau Pinang yang telah di, diambil secara tipu muslihat oleh Francis Light dan ini kita belajar dalam bab 2 tingkatan 3 tahun lepas. Ah ha, masih ingat lagi? Ah ha, masih ingat lagi kan? Ah ha, okey. So itu tandanya apa? Itu tandanya nasionalisme, semangat cintakan negara. Ah, ha, begitu juga uh, kemudian kalau kita lihat perjuangan pemimpin-pemimpin tempatan kemudian ya, bila British datang seperti Dol Said, uh, Datuk Maharaja Lela, Pandak Lam, Datuk Bahaman, Rentap, Mat Saleh, Tok Janggut, Haji Abdul Rahman Limbong. Ini pun kamu belajar ketika bab yang ketujuh tingkatan tiga tahun lepas ah, uh, tentang uh, apa? Uh, kebangkitan tokoh-tokoh tempatan tu kan. ini juga sebenarnya adalah adalah nasionalisme. Cuma nasionalisme itu dia bersifat setempat. Apa maksud setempat? Maknanya di ikut tempat. Contoh, Dol Said dia menentang British di mana? Di Naneng. Kalau Datuk Maharaja Lela di mana? Di negeri Perak. Pandak Lam, Datuk Baham dengan Pandak Lam Datuk Bahaman itu di di Pahang. Rentap di Sarawak, Mat Salih di Sabah, Tok Janggut di Kelantan, Haji Abdul Rahman Limbong di Terengganu. So dia bersifat setempat dan mereka berjuang untuk menuntut kebebasan daripada ancaman-ancaman luar, especially ancaman-ancaman British. Dan usaha mereka untuk mendaulatkan wilayah. Ya, yeah, dan kesedaran awal ini mendapat reaksi dan tindak balas. Ah, kalau kita lihat eh reaksi dan tindak balas keras dari penjajah di mana penjajah pada waktu itu iaitu British telah menghantar tentera-tentera untuk mengalahkan tokoh-tokoh tempatan itu. Alright. Kemudian diteruskan lagi selepas tokoh-tokoh tu -tokoh ada lagi tak? Ada. Iaitu gerakan islah. Seperti mana yang kita belajar dalam bab ini pada awal bab ini gerakan Islam yang datang daripada Timur Tengah dan juga gerakan Pan-Islamism kan. Ah, perjuangan tokoh agama sejak awal abad 20. Ah, okay, so dah ada exam dah. Alright. Dipelopori oleh Sheikh Muhammad Tahir Jalaluddin, Haji Abbas Muhammad Taha dan juga Syed Syekh Al-Hadi. Ah, banyak tokoh. Ah banyak tokoh. Ah ini gerakan Islam yang itu yang kaum muda tu. Kemudian penulisan kreatif dan akhbar. Okey, kalau akhbar kamu kena ingat iaitu Zainal Abidin Ahmad ataupun nama pendeknya Zaba, kemudian Muhammad Rakawi Yusof, Abdul Rahim Kajai, Hajah Zainun Munshi Sulaiman iaitu Ibu Zain dan juga Fatimah Yaakob. Baik, Afif tanya, kena kena hafal semua ke? Tidak okay tidak semestinya kamu boleh ambil satu atau dua sebagai contoh ah sebagai contoh tak perlu ingat semua kena ambil satu dua contohnya eh kalau macam cikgu kan cikgu akan ambil gerakan islah ingat nama Sheikh Muhammad Tahir Jalaluddin kalau penulisan kreatif dan akhbar Za'aba ataupun Abdul Rahim Kajai mana-mana pun boleh mana-mana yang kamu rasa sesuai dan senang nak ingat ah itu cara dia baik Kemudian selepas adanya akhbar di tanah Melayu ni apa semua, ada juga pertumbuhan-pertumbuhan sosioekonomi. Contohnya, golongan-golongan yang berpendidikan Inggeris dan Melayu seperti siapa tahu? Iaitu Ibrahim Haji Yaakob, Ishak Haji Muhammad, Ahmad Bostamam dan juga Burhanuddin Al-Helmi. Ah, mereka ni okey, ah, selalu mengkritik penjajah. Sebab apa? Untuk menyedarkan masyarakat tentang tentang apa tahu tentang uh, penjajahan yang telah dilakukan oleh British, walaupun hadapi kekangan keuangan, halangan undang-undang dan pengawasan ketat pemerintah, okey. Perjuangan itu terus uh, diteruskan dan ini bertujuan untuk menyedarkan masyarakat. Ah, itu nampak kesedaran nasionalisme dan kesedaran nasionalisme ini telah lama wujud. Okay. Sama ada daripada sultan ke, pembesar ke, tokoh agama semua telah ada semangat cinta akan negara yang dizahirkan, yang dinyatakan dalam pelbagai bentuk seperti gerakan secara terbuka, gerakan setempat melalui penulisan dan persatuan bagi mempengaruhi masyarakat. Baik, seperti mana eh, kalau kita lihat kalau macam sekarang cikgu ada lagi nationalism. Sebenarnya kalau ikutkan zaman sekarang ada lagi tetapi dalam bentuk perjuangan yang berbeza. Contohnya lately ni cikgu tengok ramai yang berjuang, ada sekelompok yang berjuang tentang menentang pengambilan vaksin. okay, COVID vaksin itu. Okay, jadi mereka menentang. Kerana apa? Kerana bagi mereka COVID uh, vaksin itu adalah tidak uh, kita katakan sebagai tidak pasti lagi. Uh, dan tidak terbukti keberkesanannya. So kenapa kita perlu ambil? Uh, itu banyak. Okay. Begitu juga kalau kita lihat ada juga yang membantah kerana bilangan kematian hanyalah 1,000 ataupun 1,200 atau 1,100. Yang infected sampai 265,000. Jadi mereka kata apa? sebenarnya tak perlu untuk untuk risau tentang COVID kerana bagi mereka okay, uh, ini adalah sesuatu wabak yang kita kena terima okay, menjadi sebahagian dalam kehidupan kita. Uh, jadi itu perjuangan-perjuangan yang kita dengar pada baru-baru uh, inilah kan. Jadi di manakah anda sama ada nak menyokong pengambilan vaksin atau tidak it's up to you. Ah uh, tepuk dada tanya selera. Ah uh, alright. Baik. Kemudian kita lihat uh, Zainal Abidin Ahmad inilah ada tokoh dia. Ah uh, beliau Nizab. Berikat beliau ni adalah pendita eh. Pendita ni maknanya orang yang mahir dalam bahasa dan beliau memiliki ijazah kehormat semua dan uh, beliau memajukan bahasa Melayu dan aktif ya. Eh. Uh, beliau banyak menyumbang tenaga. Uh, tidak. Sebenarnya pengambilan vaksin itu adalah bebas dan juga adalah di kita katakan tidak diwajibkan. tidak diwajibkan sebenarnya. Ha, baik. Baik, kita lihat sunat. Eh. Peranan. Peranan Zabar iaitu menyumbang tenaga dan fikiran untuk berbakti kepada masyarakat Melayu dan Islam. Menyedarkan masyarakat tentang kolonialisme dan imperialisme. Ha, ada lagi isma-isma yang kamu belajar. Kolonialisme ni maknanya apa? Penjajahan. Imperialisme iaitu dasar menakluk negara lain. Ha, kira senang cerita kolonialisme dengan imperialisme ni samalah. Penjajahan. Ha, ya? Menyedarkan masyarakat tentang sebenarnya kita sedang dijajah pada waktu itu. jadi kalau kita lihat khidmat bakti dalam kegiatan sosial dan penulisan akhbar, majalah dan buku dan beliau juga ada hubungan persahabatan dengan kaum muda seperti Syekh Tahir Jalaluddin, Syed Syekh Al-Hadi serta tokoh-tokoh luar negara seperti Rashid Ridha. Dan beliau banyak menghasilkan rencana dalam utusan Melayu, lembaga Melayu dan majalah guru yang mengandungi pemikiran Zabah yang menyentuh tentang soal politik, ekonomi dan sosial orang Melayu dan beliau sendiri telah menguasai bahasa Inggeris dan bahasa Arab dengan rencana tentang Islam. Okey, dalam majalah The Muslim di Singapura dan Islamic Review London. Beliau bertugas di Biro Penterjemahan Maktab Perguruan Sultan Idris menerbit, menerbitkan buku dalam bidang bahasa serta nahu. Nahu ni kalau kamu nak tahu, nahu ni sebenarnya adalah kita kata sebagai tata bahasa. Lah. nahu ni tata bahasa. Ah, ya. Yeah. Dan kamus serta novel. Mengambil peluang pemuka, uh, kemukakan pemikiran kritikannya terhadap penjajah dan semasa menjadi ketua Jabatan Pengajian Melayu UM di Singapura. Sorry, Pengajian Melayu UM di Singapura. Zaba berhasrat untuk melihat wujudnya universiti yang menggunakan bahasa Melayu sebagai bahasa pengantar dan akhirnya hasratnya tercapai apabila UKM ditubuhkan pada 1970. UKM mana? UKM di Bangi lah. Ah, ni kalau sebut di Bangi ni, aa, ah, Afiq dengan Afif ni melompat-lompat lah. Ah, sebab tu tempat dia. Ah, kan? Ah, UKM tu di Bangi. Eh, camp buka ke? Apa yeah. ah, cam cam dia? Camp tak buka kan? Jangan cakap tahu. Apa UKM tak buka? Buka lah. Ah, buka je. Okay. So, cerita-ceritanya melihat rakyat memainkan peranan dalam penubuhan institusi pengajian tinggi telah menjadi kenyataan. itu Zaba. Dan itulah perkembangan kebangkitan nasionalisme di Malaysia. So kalau kita lihat bermula dengan apakah sebab kemunculan gerakan nasionalisme di di Malaysia ni? Faktor utama, sebab utama kenapa ada kebangkitan nasionalisme ni iaitu peranan agama sendirilah. Ah, sebab pelajar-pelajar yang belajar di Mesir dulu tu terdedah dengan gerakan Islam. Ah, ha, gerakan Islam dan gerakan pen Islamism yang terdapat di Timur Tengah tu ah ha, yang dipimpin oleh Said Jamaluddin Al Afghani, Syed Said Muhammad Abdu, ah ha, okey, so dan juga Rashid Rida. Gerakan Islam ini, apa gerakan islah ni cikgu? Gerakan Islam inilah gerakan yang menyuruh umat Islam kembali kepada ajaran Islam sebenar berpandukan Quran dan juga hadis. Ah, ini peranan agama. Dan peranan ini, okey, telah dibawa faktor ini telah dibawa sampai ke tanah Melayu. Ah, jadi timbulah rasa macam apa? Kalau kita berkorban untuk negara, kalau kita berjuang untuk negara, kita akan mati syahid insya-Allah. Ah, okey, jadi itu. Kemudian, penulisan-penulisan kreatif yang kedua, faktor tercetusnya kebangkitan nasionalisme di tanah Melayu ni iaitu penulisan kreatif lah. Penulisan kreatif ni maknanya apa tahu? Penulisan-penulisan sastra seperti novel, cerpen, puisi. Ini digunakan untuk mengungkap apa? Keperitan hidup bangsa yang dijajah ah dan penderitaan rakyat. ah dan kalau kamu nak tahu eh, puisi-puisi ni sebenarnya sampai sekarang ni eh, menjadi satu alat untuk apa untuk menyampaikan masalah-masalah uh, rakyat. Tapi zaman sekarang lagu-lagu semua cinta, semua cinta cinta cinta. Tapi sebenarnya tahun-tahun dulu eh, tahun 70-an, 80-an eh, banyak cerita pasal rakyat. Ah lagu macam apa tahu lagu macam uh, apa lagu ekspres rakyat. Pernah dengar tak? Kau pernah dengar lagu ekspres rakyat? Pernah dengar tak lagu ekspres rakyat? Ah lagu cerita pasal apa tahu? Lagu cerita pasal okey ke pengalaman dia naik kereta api. Kereta api tu nama ekspres rakyat. Dia nak balik kampung. Hai ah, tak payahlah, ah, tak payahlah. Tapi memang lagu tu sedap. Ah ekspres rakyat, kemudian ah, cerita pasal nelayan, bal balada seorang nelayan. Oh saya guna lah sikit lagu tu. Ah, tak, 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 tak. Okey. Kalau nak nanti kalau sempat nanti kita tengok lagu-lagu tu eh. Ah ha, kalau sempatlah kita nak tengok lagu-lagu tu. Ah ha, lagu yang dapat menaikkan semangat-semangat rakyat bagi memahami realiti hidup di jajah. Sekarang ni semua asyik cinta cinta cinta. Putus cinta cinta putus cinta cinta putus cinta. Putus cinta. Menyampah. Buatlah lagu lain. Contohnya lagu bagaimana uh, apa ya yeah, lagu macam mana uh, seronoknya belajar sejarah akan oh dah ada dah, eh uh, dulu semasa di sekolah oh tu pendek sangat a uh, tak apalah okey <laughs> kemudian uh, alright kemudian ada juga okey buku-buku seperti uh, melur Kuala Lumpur eh uh, lagu Chanik macam ni, tu a uh, boleh uh, ada, ada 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 ni uh, apa lagu apa yang budak flat bangun budak flat bangun a uh, itu okeylah lah uh, itu maknanya menggambarkan kisah Budak-budak flat untuk bangun, bangun. Ah, okey. So itu ah, contoh menyampaikan okey masalah rakyat ah dalam dalam bentuk puisi. Ah, itu betul lah tu. Ah, yeah. Kan? Ah, <laughs> baik. Ah, ada tu budak banglo tidur. Budak banglo apa nye? Budak banglo tanya nafi. Ah, nafi budak banglo duduk diam-diam. Ah, tanya nafi. Okey. Seterusnya kita lihat tukar. <laughs> Alright, thank you. Baik. Kita lihat okey Meluk Kuala Lumpur ah, ah. kan bawah jambatan Jaga Lumpur ah bawah jambatan bangun bawah jambatan bangun boleh eh boleh lah jalan okey baik kemudian okey Meluk Kuala Lumpur kemudian cerita Awang Putat ah Abdul Rahim Kajai putra gunung tahan dan anak mat lela gila. Ha, itu na, apa nama-nama novel tau. Nama novel tau. Meloku Kuala Lumpur, cerita awang putat, putra gunung tahan, anak mat lela gila. Apa kisah dia? Kisah dia sebenarnya cerita pasal apa? Dia menyindir penjajah. Ah ha, dan mengingatkan anak bangsa akan nikmatnya kebebasan. Ah ha, napa? Anak mat lela gila ni ialah ha, nanti kamu bacalah kisah dia anak mali lagi ni adalah seorang pejuang lah seorang pejuang. Nanti kamu baca. bagus cerita-cerita macam ni. Kemudian zaman dulu juga adanya media cetak. Dia gila ke? Tak, dia tak gila. Kan dia tak gila. <laughs> okey, rasanya ras, okey, rasanya dalam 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 pembelajaran eh. Dalam pembelajaran cikgu rasa kan kalau nak dikategorikan antara guru yang gila, cikgu rasa cikgu lah guru yang gila tu. Akan uh, <laughs> Kalau dalam dalam pendidikan lah. Sebab cikgu tak rasa kamu jumpa guru, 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 eh, guru. Guru yang segila macam ni kan. Uh, pakai tajak lah, tak apa-apa lah. Uh, macam itulah. Uh, okay. Baik. Uh, okay. Kita sambung. Okay. Media cetak, akhbar dan majalah menyalurkan maklumat dan penyebar berita. Oh, ya ke? Oh, okay. Alhamdulillah, terima kasih banyak Azrina kan Aa, Jadi Yalah Orang kata apa rare lah sikit kan Azrina kan Aa, Cik guru-guru semua kan Pakai baju kemas-kemas Lepas tu nanti kan Okey, dah sedia semua Baik, dah sedia ya Okey Tolong buka Buku teks uh, Textbook ya Buku teks Muka surat 48 Okey, buka sekarang Cikgu nak tengok Buka sekarang semua Ah, buka kamera on. Ah, tolong on kamera. Ah. Tak, tak okay. on kamera cikgu kick. Okay, ya. Yeah. Auto tidur. Tepatnya cikgu. Yeah. Cikgu mana ni? Uh, ah. cikgu luar lah kan. Ah. tak on kamera cikgu kick. Ah. kan. Okay, baik. Ah, itu kalau sekolah menengah tak apa. Korang pernah tengok sekolah rendah. Ya Allah, sekolah rendah lagi lah kan. Lagi. Okay. Okay. Dah. Okey, dah siap homework dah. Haa, ah, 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 haa, Jangan macam tu. Cikgu tak suka. Amboi. Okey. Okey. Pandai je. <laughs> Okey. Uh, dah, kita sambung. Jangan macam tu, macam ni. Okey, ya ampun. Okey. <laughs> Baik. <Bye. laughs> kita lihat. Okey kita kita cerita orang dewasa lah kita ajar sejarah kita cerita orang dewasa okey kau tahu tak media cetak dulu dulu mana ada internet dia? tak ada internet uh, sebab dia ada oh ya ke okey dulu tak ada internet jadi diorang guna media cetak semua surat khabar majalah diorang guna semua tu untuk apa sebarkan ideologi tulis dalam tu cerita pasal nasionalisme contohnya apa tahu akhbar jawi peranakan Ah, jauhi peranakan. Di mana okey, ah, mereka menegur ya yeah, menegur campur tangan British dalam agama Islam di Singapura dan juga isu bahasa Melayu. Sebenarnya British ni kalau kita lihat sampai satu tahap ya, eh, kita bayar zakat tapi bayar zakat atas nama Gubernur British. Apakah hal? Ah, nampak tak? Ah, maknanya kita bayar zakat sepatutnya diserahkan pada sultan dan sultan akan gunakan untuk kebajikan rakyat tapi british yang ambil governor british pula itu sudah melampau itu antara contoh campur tangan british dalam agama Islam itu memang melampau ah nampak kemudian juga adanya sekolah Melayu bahan pembaca di sekolah Melayu dan juga ada akhbar seperti apa tahu al-imam neraca pengasuh Ah ha, yang ini memuatkan idea-idea pembaharuan dan juga jangan lupa Fajar Sarawak. Ah ha, ini di Sarawak. Ah ha, kalau Fajar Sarawak maknanya di negeri Sarawak iaitu akhbar ini diterajui intelek Melayu. Ah ha, yang akhbar ni buat apa tahu? Mengkritik dasar Brook yang abaikan hak dan kepentingan bumi putra Sarawak. Memang bayangkanlah eh, Brooke telah memerintah di Sarawak daripada 1841 hingga 1941 100 tahun tapi hak-hak orang iban kadazan semua diabaikan mau tanya dia marah marahlah ah ha, kan ha, jadi itu dia kritik melalui surat khabar seperti fajar sarawak ha, kemudian begitu juga sistem pendidikan di tanah melayu ya Ah, pendidikan moden Islam seperti madrasah ini yang meniupkan semangat pelajar pada awal abad ke-20. Seperti apa tahu? Ada wujudnya madrasah-madrasah ataupun sekolah-sekolah agama eh. Ah, seperti Madrasah Al-Attas Johor Bahru, kemudian juga kita ada Madrasah Al-Mashhur ah di Pulau Pinang, Madrasah Al-Idrisiah di Kuala Kangsar. Ah, mereka ini menerima idea nasionalisme, menerima idea untuk kebangkitan semangat cintakan negara melalui kunjungan ulama-ulama kaum muda dari Sumatera Barat dan pelajar-pelajar dari dari Mesir. Begitu juga Raffles Institution di Singapura. Okey, untuk cikgu nak tanyalah, apakah nama penuh Raffles ni sebenarnya? Siapa ingat? Apa nama penuh Raffles kat sini? Stanford. Ah. Ya, yeah, nama penuh dia adalah Stanford Raffles. Okey, siapakah Stanford Raffles? Stanford Raffles. Ah, ah siapa? Siapa ah, dia? Dia, penjaja, dia resident untuk Singapura. Singapura. Ah, dia sebenarnya adalah yang memulakan perjanjian dengan Temenggung Abdul Rahman untuk mengambil Singapura yang ah, kamu yes, belajar ya yes, yes. yeah, dalam bab 2 tingkatan 3 tahun lepas ah nampak tak ah ingat lagi kan bagus ah ini kalau kau orang bawa semua ni maklumat ini sampai ke SPM insya-Allah SPM kamu sejarah A ah sebut sejarah A lagi 2 hari lagi ah okey dah subjek sejarah eh Besok dengan lusa lusa adalah subjek sejarah paper 1 and paper 2 eh aduh yai ah risau pula cikgu. Okey, baik. Kemudian uh, revolutionlah telah melahirkan golongan yang memimpin rakyat untuk menuntut hak bagi mendapatkan pendidikan. Okey, dalam banyak-banyak hak eh, kalau kita lihat eh orang-orang uh, kita dulu ya menuntut hak iaitu hak apa? Hak berkuasa, hak untuk pungut cukai, hak untuk uh, apa a uh, mentadbir daerah semua kan? Tapi lama kelamaan mereka sedar bahawa tuntutan hak itu hanya sementara. Lebih baik tuntut hak untuk dapatkan ilmu. Sebab dengan ilmu boleh diguna pakai sepanjang masa untuk mendapatkan kemerdekaan. Setuju tak? Ah, Contohnya macam ni. Kalau katakan mak bapak kamu orang kaya. Contoh mak bapak kamu orang kaya. Eh? Kemudian ada ada bisnesmu dia turunkan bisnes pada kamu. Kamu kata, ah tak payahlah belajar. Buat apa nak belajar? Mak bapak aku kaya. Boleh sponsor aku sampai sampai aku besar dan aku tua, aku kahwin dan sampai bila-bila. Katakanlah macam tu. Adakah kamu yakin bahawa dengan hanya harta, kamu boleh hidup sepanjang masa? Ah, okay. Tidak. Jawapannya tidak. Walaupun mak bapak tu yang kumpulkan harta, tapi bila turun kepada anak-anak yang tidak ada ilmu, duit tu akan cepat habis. Harta akan cepat habis. Sebab itu, harta yang paling baik adalah ilmu. Ah, Sebab apa? Kamu kaya ke, tak kaya ke, ilmu itu kamu boleh gunakan untuk kamu survive. Ah, Itu pentingnya ilmu. Duit ni semua sebenarnya tak penting. Yang penting ilmu. Ah, untuk survive ah untuk hidup baru betul. Ah betul. Ya. Ah itu. Sebab itu penting untuk kamu belajar ya. Ah duit ni tisu je cik. Duit ni tisu je. Okey. Baik. Jangan salah je duit tu kertas pandai, bila masa duit tu jadi tisu. Kan? Ah betul lah tu kan. Ah. Ya. <laughs> kan? Ah kan cikgu bagi tahu. Kalau orang yang paling kaya, apakah contoh orang yang paling kaya? Ah orang yang paling kaya dia buat apa? yang betul-betul dia kaya. Cikgu ada bagi tahu kan? Ah, nampak kekayaan dia. Eh tak. tak. Solat subuh. Dah. Sedekah, sedekah. Tak. Dia yang betul-betul kaya apa tahu? Bila dia keluar waktu malam, duit shilling 50 sen jatuh, dia bakar duit 50 cari 50 sen tu. Wah, itu betul kaya. <laughs> duit 50 sen jatuh. Okey, <laughs> Dia bakar duit RM50 Cari duit syiling 50 sen. Mana tadi? Ah, tu baru betul kaya Ah, itu baru betul kaya <laughs> Okay Itu baru betul kaya Okay Baik So itulah Contoh kan ah, Contoh Ah, Apa RM50,000 seratus Orang berapa sungguh kan Kaya lupa dunia lah tu ah, lima tu kaya sikit <laughs> Okay Baik Contoh tak kaya ilmu Yes betul Rafi Zudin Itu contoh tak kaya ilmu Al Elias Bangang. ngatulah itulah dia. Elias Bangang. Okey, baik. Kita sambung. Okey. Kita sambung. Okey, Maktab Melayu Kuala Kangsa. MCKK. Okey, kita lihat. Bangang di tete. Okey. So, pelajar didedahkan. Okey, di MCKK. Cikgu rasa ada tak pelajar kat sini yang MCKK? Ada tak ada? Eh? Hari tu ada sebenarnya. Okey, pelajar MCKK didedahkan dengan idea tokoh-tokoh falsafah Islam dan barat yang memaparkan apa tahu iaitu kelemahan bangsa yang dijajah Aa, dan mendesak supaya British melakukan perubahan dan SITC iaitu maktab perguruan Sultan Idris ah betul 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 MCKK ni memang idola ragbia ya, betul ah okey MCRH pemberda pula tu Okey, SITC ataupun Mata Perguruan Sultan Idris adalah medan ilmu untuk berbincang. Allah. Uh, Okey, ya. Yeah. Ya, yeah, Khairul Nakib, MCO. Dan hasilkan karya nasionalisme untuk menyedarkan masyarakat. Kau kenapa, Nakib? Tiba-tiba je kau kenapa ni? Apa masalah kau? Kau nak apa sebenarnya? Cuba kau cerita, kau cerita. Kau nak apa ni? Ha? Uh, Tiba-tiba jadi, kenapa, kenapa? kan? Uh, kenapa? Apa cerita? Kan? Aik, <laughs> nak sepatu kelas baru nak puji. <laughs> okay. Uh, tak, tak, tak. Ini sebab kamera-kamera ni dia dia high definition ataupun HD. Sebab tu nampak nampak flawless sikit. Ah, uh, nampak flawless eh. Uh, okay, baik. Ah, uh, okay. <laughs> dah, dah. Jangan tertipu eh. Jangan tertipu. Okay. Kemudian, kemunculan golongan-golongan intelektual. Kalau kamu jumpa perkataan golongan intelektual, golongan intelektual tu ialah golongan bijak pandai. Ini baru nak main-main sikit. Okey, baik. Terima kasih Nakib untuk pujian itu. Ah uh, kan. Tapi rasanya cikgu rasa macam fitnah aje. Kan? Tak baik tau kalau cakap cikgu apa cakap cikgu handsome, fitnah tu. Okey, baik. Lepasan Timur Tengah. Ayuh. <laughs> kemunculan golongan ah uh, intelektual ah uh, tak adalah tahap wuduk kan bahasa-bahasa je ah uh, bahasa-bahasa ah uh, okey lepasan timur tengah kalau kita lihat iaitu lepasan pendidikan inggris ah uh, dan juga menggunakan akhbar persatuan yang bersifat sosial ekonomi dan politik untuk menyedarkan rakyat dan satu nama yang penting ya dalam kemunculan golongan intelektual iaitu golongan bijak pandai ni ialah Said Sheikh Al Hadi. Ah, oh iya ke? Ah, tak boleh, tak boleh. Nanti kalau nampak muda sekarang susah. Ah, susah. Kalau cukur semua ni sekarang, bersih-bersih sekarang susah nanti. Ah, ramai pula yang minta PM nombor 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 telefon. Eh, tak payah. Okey. So kita lihat Abdul Kadir Adabi. Okey, Datuk Undang Rembau Abdullah Haji Dahan dan Muhammad Yunus Abdullah. Allah. Okey, Ustaz ya, uh, yeah. Ya, yeah, okey, ya. Yeah. Uh, Ustaz Abu Bakar Muhammad Said, Abu Bakar Al Bakir dan juga Ibrahim Haji Yakub ini adalah antara nama-nama yang, ya, yeah, antara na yang nama-nama yang daripada kelompok golongan intelektual ataupun golongan yang bijak pandai yang menyebabkan munculnya uh, munculnya uh, yang dikatakan sebagai uh, apa, sebagai uh, kemunculan nasionalisme. Kemudian ada juga pengaruh-pengaruh luar orang kita ni memang kan kalau buat seorang-seorang memang tak memang tak ada kita kata tak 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 begitu bersemangat tapi bila tengok negara-negara luar contohnya bila orang-orang tanah Melayu lihat berlakunya pan islamism di empire Uthmaniyah baru menyedarkan umat Islam supaya bersatu menentang ancaman barulah orang Melayu kata ha kita kena tiru dia orang kemudian gerakan islah di Mesir Okey, menggesa umat Islam buat pembaharuan progresif untuk menentang penjajah. Oh, iyalah kita kena menentang penjajah. Baru dapat terbuka minda dia. Eh. Ha. Kemudian berlaku perang Rusia Jepun. Perang Rusia Jepun ni penting sebab apa tahu? Jepun berjaya menewaskan Rusia. Dan ini paling hebat di mana orang-orang mereka -orang kata apa? Uish, sedangkan Jepun negara pulau boleh kalahkan Rusia negara yang besar Ini kan pula kita Orang tanah Melayu Boleh kalahkan British Tidak mustahil Barulah dapat meniup semangat oh, Kita nak menentang ha. Jadi itu pengaruh luar eh? Begitu juga Revolusi China Di mana rakyat China tewaskan Manchuria Yang kita belajar hari itu Dan menubuhkan Republik China Kemudian kita tengok Mahatma Gandhi Di India yang kita dah belajar hari itu menentang British tanpa kekerasan. So, orang Melayu kata apa? Ish, Mahatma Gandhi cuma melakukan mogok lapar aja, Kan? Tak nak ikut apa yang disuruh oleh British. Itu sahaja pun berjaya mendapatkan kemerdekaan untuk India. Why not kita? Ah, di situ ya. Ah, baru kesedaran tu sampai. Jose Rizal, perjuangan Jose Rizal di Filipina dan perjuangan Soekarno di Indonesia. Ini lagi menyemarakkan usaha menentang penjajah. Sebab orang Melayu kata apa? Ui, di Filipina pun dah start dah perjuangan menentang menentang Spanyol. Di Indonesia, Soekarno menentang Belanda. Kita ni apa lagi? Jom kita menentang British. Alang-alang ha, satu dunia menentang, jom kita join satu dunia untuk menentang penjajah. Itulah datangnya kesedaran nasionalisme. Ah, hebat tak lah eh. Ah, itu. Okay. Baik. So, itu berkaitan dengan ah, nasionalisme. So, kita lihat perkembangan nasionalisme. Bagaimana nasionalisme ini telah berkembang di tanah Melayu iaitu telah dipelopori ataupun telah dimulakan oleh golongan-golongan intelektual ataupun golongan-golongan bijak, bijak pandai. Ah, iaitu menerusi ada penulisan lah uh, golongan guru, penulis, wartawan, kemudian wujudnya persatuan-persatuan, pertubuhan-pertubuhan. Inilah yang menyebabkan berlakunya semangat cinta akan negara. Penyanyi tak ada ke? Penyanyi tak ada. Ah, penyanyi tak ada. Tapi penyanyi pun ada juga. Ah, dia meniupkan semangat cinta akan negara melalui cara apa? Lagu. Ah, okay. Contohnya kamu pernah dengar lagu uh, Malaysia Baru. Hu terbaik lagu Malaysia Baru a uh, tahun 60-an punya lagu. Kalau dengar tu rasa macam nak ah uh, uh, rasa nak lah. Ah uh, aduh aduh menyesal lah aku cakap. Okey baik. Ah uh, okey. Ah <laughs> uh, kemudian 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 Aduh, yai. Ah uh, okey. <laughs> okey. Baik. Seterusnya alah lagu Malaysia baru tak pernah dengar. Kau pernah tengok lagu, apa filem zombie kampung pisang? Last last kali tu. Ah uh, itulah lagu dia. Ah uh, tak apa nanti kita tengok kemudian. Kemudian kita lihat perjuangan golongan intelektual. Ah uh, okey golongan intelektual ini ah uh, golongan bijak pandai yang berpendidikan agama. Ah uh, peranan kaum kaum muda. Ah uh, ini peranan kaum muda menyalurkan idea melalui gerakan islah agama Islam menjadi asas perjuangan dunia akhirat cenderung kepada gerakan islah semasa menuntut di Timur Tengah ni tiga orang ni ya tak tak dia orang sebenarnya baik Fuzi tanya dia ni betul ke golongan muda okey baik bagus soalan tu sebenarnya dia orang ni tak muda Seriously, dia tak muda sebenarnya. Tetapi mereka membawa idea yang baru, di mana idea itu adalah, dia kata apa tahu bahawa kehidupan mesti bergabung dengan agama. Idea itu yang muda. Ah, agama bukan semata-mata solat ataupun sembahyang baca Quran lepas tu juga apa puasa zakat bukan itu. Tetapi bekerja pun adalah tuntutan agama, menoreh getah tuntutan agama, berniaga tuntutan agama, belajar tuntutan agama. So nak combine semua kehidupan dalam agama baru betul. Ha, itu perjuangan per, perjuangan kaum muda. I, I don't know about uh, apa agama-agama lain lah, agama Hindu apa semua kan, but I think eh, semua agama ingin membentuk menjadikan umatnya ataupun uh, Penganutnya menjadi orang-orang yang baik betul tak dan taat kepada agama betul tak Sushmita uh, kan uh, tak pernah lagi agama nak suruh jadi jahat ah ya. uh, tak pernah lagi uh, jadi itulah sebenarnya ya jadi kalau lihat apa yang dia ya, kaum muda ni uh, mereka telah menubuhkan ayah pin kot salah satunya Ah, Satu-satunya, iya yeah, mungkinlah menubuhkan madrasah, sebarkan fahaman Islam, kesedaran kepentingan pendidikan madrasah telah ditumbuhkan. Ah, kesannya membawa kemajuan. Dia punya idea kaum muda ni, kaum muda ni yaitu nak bawa kemajuan dan pemodenan sikap dan pentafsiran terhadap Islam. Maksudnya apa? Islam ataupun agama jangan dibiarkan dalam kelompok sebagai sesuatu yang tradisional. No. Agama sebenarnya adalah dalam bentuk yang moden, Boleh dimodenkan. Okay? Boleh dimodenkan. Bukanlah maknanya ritual itu dimodenkan. Tidak. Tetapi pemikiran itu dimodenkan. Kalau dulu ceramah agama mesti pergi masjid. Sekarang kalau ceramah agama pakai Zoom pun boleh. Betul tak? Ah, ceramah agama, kuliah agama pakai Zoom pun boleh. Maknanya modern. Ah, dimodenkan. Itulah dia. Ah, okay. Ah, betul. So wanita diberi peluang belajar di madrasah, menyatukan rumpun-rumpun orang Melayu, majukan Islam melalui pentafsiran baru dan menggunakan saluran akhbar ah, dan majalah. Ah, seperti Al-Imam, Al-Ikhwan, Neraca dan juga Tunas Melayu ah, Itu tablik Diana, itu tablik ini contoh akhbar-akhbarnya. Akhbar, akhbar al-imam lain. Akhbar al-imam. Akhbar neraca. Okay. Banyak akhbar-akhbar ni. okey dia memuatkan tentang apa tahu? Nampak tak? Memuatkan perselisihan pendapat kaum muda dengan kaum tua tentang beberapa isu lah berkaitan agama. itu perselisihan pendapat eh. Akhbar al-imam ni. Begitu juga akhbar Akhbar neraca menyuarakan rasa tidak puas hati terhadap penjajah barat dan mengkritik sikap dan mentaliti masyarakat pada waktu itu ya pada waktu itulah eh, yang perlu dibangunkan melalui pendidikan dan tafsiran Islam yang lebih progresif. Maksudnya apa? Maksudnya begini. Oleh kerana British dah lama memerintah tanah Melayu, penduduk-penduduk tanah Melayu ataupun orang Melayu, orang Cina, orang India yang tinggal di tanah Melayu menganggap apa tahu bahawa well, kita ni dah lama duduk di bawah British. Memang rasa-rasanya selamanya lah kita duduk di bawah British. Kita tak boleh merintah negara kita ni. Mustahil. Nampak tak? Sebab apa? Sebab dah 100 tahun. Kita yang 63 tahun ni pun orang kata apa dah mula rasa yakin. Ini kan pula rasa 100 tahun. Ah, 100 tahun kita yakin dengan pemerintahan negara kita sekarang kan. Kalau macam dulu, kita yakinlah bahawa okay, British je yang mampu memerintah negara kita. Kita tak mampu nak memerintah. Apa buktinya? Hmm, tengoklah negara kita ni dah berapa ratus tahun di bawah British. Aa, kita tak mampu nak tandingi dia orang. Itu pemikiran yang apa? Yang ada pada orang-orang tempatan pada ketika itu. Ah, nampak? Jadi pemikiran yang rasanya macam ah, tak bolehlah kita tak boleh lawanlah British. Jadi Akhbar-akhbar inilah dia kejutkan. Kita boleh lawan. Kita boleh lawan. Kita boleh lawan. Tapi bayangkanlah eh, nak menukar pemikiran tu okay, yang dah ada 100 tahun nak tukar kepada daripada tak boleh kepada boleh. Senang ke? Susah. Ah, susah. Contohnya macam nak berfikir bahawa selama 4, 16 tahun bahawa Afif dengan Afif ni sebenarnya adalah kembar ah yang handsome kita tak boleh nak digest. Boleh ke betul ke? Tak boleh nak digest sebab rasanya macam ya ke? Ah susah susah nak fikir, susah. Ah co contoh contoh ah contoh, ah contoh. Eh contoh jangan marah. <laughs> contoh. <laughs> okey. Ah <Aa>, baik. Ah <laughs> gurau gurau gurau. Ah okey, baik. <laughs> Kemudian kita lihat intelektual ataupun bijak pandai yang berpendidikan inggris yang datang daripada MCKK a dia orang semua memang hebat-hebatlah oh, apa rasanya sampai sekarang eh, MCKK mengeluarkan pelajar-pelajar yang hebat hebat eh ah, kalau kita lihat eh tujuan asal untuk melatih anak bangsawan MCKK sebenarnya sekolah yang uh, tujuan dia untuk anak-anak bangsawan iaitu anak-anak raja, anak-anak para pembesar untuk belajar kat sini tau ha ah, itu dulu Ah, okey, dah diserahkan dalam pentadbiran kerajaan. Ah, tapi lepasan MCKK ni, maknanya pelajar-pelajar selepas MCKK ni akan menggunakan kedudukan mereka untuk menyuarakan hak bagi mendapat pendidikan orang Melayu. Ah, nampak tak? Suara mereka lebih lebih jelas, lebih ampuh, lebih kuat. Ah, sebab mereka lepasan tu. Ah, ramai pakai tai MCKK hari Rabu. Oh, ya ke? Gaduh ramai-ramai pakai tak MCK. Serius lah, Afif. Ah. Okay. Baik, kalau kita lihat. Uh, tokoh MCKK. Antara contoh tokoh MCKK iaitu Raja Chulan. Ah, kemudian Muhammad Yunus Abdullah. Raja Uda. Ah, mereka ni semua dulu pegawai kerajaan. Mereka lah yang menuntut supaya British baiki taraf hidup dan membuka lebih banyak peluang pekerjaan kepada orang Melayu dalam jabatan kerajaan. Ah okey. Baik, Raja Chulan ni memang dia adalah anak raja ataupun anak sultan Perak ya, anak sultan Perak. So kalau kamu lihat ada hotel nama Hotel Raja Chulan apa semua, itu mengambil sempena nama dia. Bukanlah dia yang buka, bukan. Aa, tapi hotel tu mengambil nama dia. Uh, okay. ah yeah. ya baik kemudian ada akhbar contoh-contoh akhbar seperti Warta Malaya, Lembaga Malaya dan juga Utusan Melayu. Ya yeah, Royal Chulan. Yes. Ah uh, intelektual berpendidikan Melayu ada juga iaitu daripada maktab Perguruan Sultan Idris ini. Uh, untuk apa? lahirkan kesedaran bangsa melalui usaha-usaha berikut seperti peranan guru seperti Oti Dusek, Abdul Hadi Hasan, Hadi uh, Abdul Manan, Harun Aminur Rashid. Ah, nama ni paling terkenal eh. Baik. Uh, Harun Aminur Rashid, cikgu ada baca satu cerita. Dan Harun Aminur Rashidlah yang telah menulis sebuah novel yang bertajuk Panglima Awang. Dan Panglima Awang itulah yang digambarkan sebagai Jack Sparrow dalam kept pirates of the caribbean. Ah nampak. Ah Harun Amir Rashid inilah yang menulis buku Panglima Awang iaitu dikatakan orang pertama yang mengelilingi dunia. Ah yang mengelilingi dunia. Ah Awang bukan kartun tu ke? Ah tak banyak lagi Awang lain ya. Ah okay. So buku-buku dia orang inilah yang meniupkan kesedaran kepada pelajar sehingga lahir tokoh penulis dan juga nasionalis Kemudian kewujudan pejabat karang mengarang diketuai oleh Zakbah. Okey, kewujudan pejabat ah uh, boleh highlightkan ini, ya. Pejabat karang mengarang diketuai oleh Zakbah. Ah uh, okey, berjaya hasilkan buku berkualiti dan menjadi pemangkin mengasah bakat pelajar dalam membangkitkan nasionalisme. Antaranya Buyong Ade dan Abdul Hadi Hasan. Alright. Uh, sikit lagi kita akan habiskan ini je dulu. Okay. Sebab ada banyak lagi sebenarnya. Uh, ada banyak lagi. Uh, tak larat dah korang nak tengok satu-satu ni. Uh, okay. Cikgu tahu korang pun dah tak larat dah sebenarnya. <laughs> ya. Yeah, faham. Uh, okay. Faham. Okay. <laughs> Baik. So, kita akan sikit je lagi. Okay. Sikit je lagi. Uh, jangan risau. Sikit je lagi. Uh, okay. Uh, dan mengasah bakat pelajar. Okay. Kita lihat eh. Uh, satu lagi uh, sebab-sebab nasionalisme iaitu kemasukan bahan-bahan bacaan dari Timur Tengah dan Indonesia menjadikan okay uh, Sultan Idris uh, Training College okay uh, menjadi taman ilmu mendedahkan pembaharuan dari negara luar dan kurikulum SITC menitikberatkan mata pelajaran sejarah ingat tu mata pelajaran sejarah dan pendedahan keagungan empayar Melayu di alam Melayu membangkitkan kesedaran kepada penuntutnya. Kemudian ada mata pelajaran anyaman dan kesihatan. Wow. Anyaman eh uh, orang perempuan sukalah ni anyam menganyam dan juga kesihatan serta sukan. Ini juga penting dalam kurikulum di di maktab perguruan uh, Tunku Idris ini. Dan lahirlah pertubuhan ikatan pemuda pelajar dan ikatan semenanjung Borneo Yang akhirnya melahirkan Persatuan yang radikal Yang agresif Iaitu Kesatuan Melayu Muda Maksud radikal ni Maksudnya adalah Yang agresif ah. Oh ya ke? Apa ganyang ah, menganyam pula? Anyam-menganyam Okay Baik cukup ah, okay. Ah, Jangan Jangan apa Tambah-tambah lagi perjuangan melalui penulisan kita akan sambung kemudian jangan sambung lagi kalau sambung lagi kau muntah ah okey muntah <laughs> okey baik ada sebarang soalan nak ditanyakan ah ada sebarang soalan tanyakan tak